35 surah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayat yang ke-35 insya-Allah. Okey, terima kasih semua. Kita sama-sama mulakanlah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. Bermaksud sebab itu janganlah kamu berhati lemah dan berteriak meminta damai, sedangkan kamu lebih tinggi dengan Allah bersama-sama dengan kamu dan ia tiada mengurangi pahala dari amalan-amalan kamu. Yakni kemudian Allah menyebutkan tidak ada sebarang penghargaan yang patut diberikan kepada orang-orang kafir baik di dunia maupun di akhirat. Oleh itu janganlah kamu berhati lemah dan berteriak meminta damai, yakni menunjukkan kelemahan diri kepada musuh lantaran ingin berdamai dengan orang kafir apabila kamu bertembung untuk bertempur dengan mereka. Bahkan teruskanlah perjuangan memerangi orang-orang kafir dan musyrikin tersebut. So ceritanya ialah cerita Allah Subhanahu Wa Taala suruh kita, perintahkan kita orang-orang beriman ni agar merasakan izzah. Dipanggil izzah ni maknanya kehebatan. Kehebatan menjadi orang Islam, kehebatan menjadi hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala dan kehebatan untuk tidak tunduk kepada musuh Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti yang kita tahu, kita orang Islam ni, kita bukan umat yang suka cari pasal. Kita bukan manusia yang suka cari pergaduhan, cari permusuhan. Sebab itu Nabi SAW menyuruh kita wala tatamannaw liqa'al adu, jangan kamu berharap untuk bertemu musuh. Tetapi bila dah bertemu musuh, jangan kamu berpatah balik. Maksudnya jangan lari. Itu konsep dalam Islam. Maka dalam hal ini ada kaitan dengan ayat sebelum ini, betapa Allah Subhanahu Wa Taala ingin orang Islam supaya gagah, perkasa, kuat. Jangan lemah, jangan lembik, jangan rasa orang kata apa? Jangan apologetic, kata orang kampung saya. Jadi kita sebagai orang Islam ni kena berani menyatakan keislaman kita dan dengan rasa bangga kita menyatakan bahawa inna ad-dina 'indallahil Islam. Sungguhnya agama yang benar di sisi Allah itu adalah agama Islam. Dan dalam ayat ini Allah mengatakan menunjukkan kelemahan dan menawarkan perdamaian kepada musuh ini dilarang, sebabnya ialah kamu lebih tinggi dari sisi Allah, di sisi Allah daripada mereka. Sedangkan Allah bersama kamu, mengapa mesti takut kepada musuh? Allah itulah yang memberikan pertolongannya mengalahkan mereka. Ayat ini merupakan berita menggembirakan disebabkan adanya pertolongan Allah untuk mengalahkan musuh. Dan tiada ia mengurangi pahala dari amalan kamu supaya kamu tiada teraniaya, makna tidak dizalimi. Sebab itu kita dah beritahu dalam pertemuan sebelum ini betapa Allah Subhanahu Wa Taala pasti menyokong, pasti mendukung hamba-hambanya, mendukung pejuang-pejuang agamanya. Cuma cara Allah, maknanya sunnatullah dalam memberikan pertolongan, dalam menolong para pejuang agamanya itu berbeza-beza. Maksud saya itu adalah dengan pelbagai kategori-kategori yang Allah Subhanahu Wa Taala ingin tunjukkan kepada hambanya. Apa yang perlu ia Allah pasti akan menurunkan pertolongan, pasti akan memberikan kemenangan. Cuma bagaimana, bila, masanya, ketikanya, itu hanya Allah Subhanahu Wa Taala saja yang mengetahui. Tolong respon siapa-siapa yang ada dalam ni, tolong mengaku akan kehadiran anda dengan menulis di di komen Baik. Seterusnya Allah menyatakan dalam ayat yang ke-36, innamal hayatud dunya la'ibun walah wa in tu'minu wa tattaqu yu'tikum ujurakum wa la yas'alkum amwalakum. Hanyalah kehidupan, hanya senyalah kehidupan dunia itu adalah permainan dan senda gurauan. Maksudnya Allah menggambarkan kehidupan di dunia yang akan fana ini. Fana mana yang musnah ini, kerana tidak kekal sifatnya.
kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Ya, tidak lain hanyalah permainan, seolah-olah lapangan hidup ini digunakan untuk bermain. Lantaran itulah minat bermain dibesar-besarkan walaupun memakan belanja yang sangat besar pula, dan tidak sayang membuang wang yang banyak untuk permainan. Mula-mula yang mengembali permainan itu adalah kanak-kanak, namun yang dewasa tidak ketinggalan menyertainya. Tuan-tuan, ya, Allah Ta'ala kata dunia ini la'ib. La'ib ni apa? Main-main. Bila kata main-main, benda tu maksudnya permainan ni suatu yang tidak serius. Sepatutnya tidak dianggap serius kerana bermain. Habis main, balik. Kan? Tapi hari ini orang jadikan permainan itu suatu yang serius, menjadi asas kehidupan dia. Kan? Ya. Bahkan ada orang yang kerjanya bermain. Kan? Menjadi pemain bola profesion, mendapat gaji puluh-puluh ribu dengan hanya bermain. Ya. Sedangkan Allah kata dunia ini hanya permainan. Saya tak kata salah jadi pemain bola ke tidak. Itu bukan maksud saya. Cuma saya nak fahamkan tuan-tuan apa maksud bermain itu. Bila Allah kata dunia ini hanya permainan, bermaksud dunia ini ibarat, ya, suatu permainan yang ada permulaan dan ada pengakhiran dan akhirnya pulang sahaja. Tidak ada apa-apa. Ya. La'ibun walahwun, dan juga sendagurauan. Dan juga hanyalah sendagurauan, seolah-olah masih hidup di dunia yang berharga itu dihabiskan hanya untuk bersendagurau dan membuat perkara yang sia-sia semata-mata untuk menyenangkan hati. Benda main-main, benda tak serius, benda gurau-gurau. Kata benda gurau, bila bergurau serius tak? Itu tak serius, gurau. Kan saya bergurau aja kan. Macam contoh kita cakap sesuatu pada orang tu terasa, janganlah terasa, saya bergurau aja, mana apa? Maknanya dia cakap tu bukan serius, tak betul. Jadi itulah ibaratnya dunia ini, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, itulah ibaratnya dunia ini. Jadi agaknya apakah sudut pandang yang betul yang Allah Ta'ala hendak kita lihat dunia ni? Bila Allah mengatakan kehidupan dunia itu hanya saja merupakan suatu permainan dan sendagurauan. Itu dia. Tujuan Allah, ni jawapan dia. Tujuan Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan ayat ini ialah untuk menganjurkan kepada hamba-hambanya yang mukmin supaya menentang musuh mereka dengan membelanjakan harta pada jalan Allah dan berkorban nyawa memerangi orang-orang kafir, orang-orang yang kufur. Jangan leka bermain-main dan bersendagurau sahaja dengan meninggalkan berjihad pada jalan Allah. Apa maksudnya? Maksudnya apa? Maksudnya permainan dunia sebagai suatu permainan, dunia sebagai suatu sendagurau ini berupaya untuk melalaikan kita daripada menunaikan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah, menunaikan kewajipan kita sebagai orang yang memperjuangkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Termasuk dalam konteks surah ini atau ayat ini adalah berkenaan dengan memerangi musuh-musuh Allah. Maknanya, ya, dunia ini boleh menggagalkan kita kerana sifatnya adalah suatu permainan. Bila benda main-main, benda sendagurau ni biasanya orang seronok. Tuan-tuan, tak seronok macam mana main-main ni, sampai memang orang sekarang memang anggap betul kan, maksudnya permainan itu sukan. Contohnya permainan tu sukan, orang jadikan benda itu suatu yang utama dalam hidup. Maknanya kehidupan dunia mampu menggoda, mampu melalaikan, mampu menghilangkan fokus kita terhadap kerja-kerja yang patut kita lakukan. Sebab kesenangan yang dirasakan di dunia hanyalah sementara, yang tidak kekal, sedangkan pahala di akhirat kekal selama-lamanya. Janganlah terlampau mencintai dunia dengan menikmati kemewahannya dan menuruti kehendak hawa nafsu yang menjadikan
yang menyebabkan jadi pengecut untuk berjuang lalu meninggalkan perang. Maknanya sampai menyebabkan kita, sebab seronok dengan dunia ni, seronok dengan keduniaan ni, kehidupan mewah dan sebagainya, sampai tak mahu melakukan sesuatu yang akan menghilangkan keseronokan itu, menghilangkan permainan yang sedang dinikmati itu. Kan? Samalah macam benda yang tak betul ni kan. Contoh, macam orang suka tengok drama lah kan, suka tengok drama pukul 7 kan. Benda tu betul ke tuan? Nama pun drama. Ya memanglah kadang-kadang ada kaitan dengan kehidupan yang sebenar kan. Tapi bila kata drama, cerita, mana benda tu drama, didramatizekan, didramakan. Tapi kita yang melihat ni begitu serius dalam menyaksikan drama tu, sampai kita terbawa-bawa dengan drama itu, sehingga kita na'udzubillah melambatkan solat maghrib contoh. Sampai kita tak sanggup nak live kuliah tafsir lepas maghrib sebab ada pukul 7 memang 7:30. Saya tak tahulah kalau tuan-tuan terlibat, wallahualam. Tapi kalau terasa, sila terasalah, okey lah tu kan. Maknanya banyak benda lain yang kita perlu buat. Nampak banyak peminat drama pukul 7 PM penisan, betul kata bahas kan. Bagaimana benda yang apa, yang kita kata benda yang tak serius, benda drama tadi itu yang dibuat-buat oleh orang, mampu untuk melalaikan kita daripada benda yang real dalam hidup kita. Ibadah ni benda real tuan-tuan. Tak semayang itu Allah murka, lambat semayang itu Allah murka. Ya. Maka jangan kita pandang benda ni kecil-kecil tuan-tuan, dan kita ingatkan anak-anak kita. Ya. Sila pastikan TV anda ditutup sebelum maghrib. Dan hanya dibuka kalau nak buka lah lepas isyak. Tutup bulan, tapi pastikan jangan sampai kita lalai dalam kerja kita. Wa in tu'minu wa tattaqu yu'tikum ujurakum wa la yas'alkum amwalukum. Dan jika kamu benar-benar beriman serta bertakwa, bermaksud benar-benar percaya kepada Allah dan mengerjakan perintahnya serta meninggalkan tegahannya, yu'tikum ujurakum, nescaya Allah berikan pahala. Kerana beriman dan takwa itu dengan cukup sempurna sebagai upah dari amal yang telah kamu kerjakan, dan itulah tukaran yang lebih baik menjadikan pahala kamu semasa nanti di akhirat, kerana di sanalah manusia berhajatkan pahala yang sebanyak-banyaknya. Kenapa? Mata wang kita di akhirat besok bukan ringgit Malaysia kan, tapi mata wangnya ialah pahala, ganjaran, ya, yang pasti akan dihitung dan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Baguslah tetap tonton drama, baguslah tu. Saya bercakap aja kan, mungkin kena, mungkin tak kena ya. Ada orang minat sangat tengok cerita Korea tuan. Kan? Tengok cerita Korea tu menangis, dia menangis juga. Dia tak tahu lepas Korea tu menangis dia pun ketawa. Tengok Hindustan, ada orang minat Hindustan kan. Saya tak tahu, saya tak minat lah Hindustan ke Korea ke Jepun ke tak. Ya, Allahuakbar. Wala yas'alkum amwalakum, dan dia tidak meminta harta-harta kamu. Maknanya Allah tidak pula memerintahkan supaya orang membelanjakan semua hartanya untuk membayar zakat dan kepentingan kebajikan dalam mentaati Allah. Bahkan sebahagiannya sahaja, iaitu kalau zakat harta hanyalah 2,5% kan, 2.5% atau 1/40 daripada harta kita. Bukan Tuhan minta daripada nisab itu semua, tak. 1/40, maknanya 39 tu kita punya, 1 tu kita bagi pada orang yang susah, pada asnaf yang 8. Kalau itu pun kita kata macam hilang harta kita, entahlah tuan-tuan, wallahu alam ya. Sedang pahala zakat dan sedekah faedahnya akan terpulang kepada pembayarnya.
Bila kita keluarkan zakat contohnya, kita bersedekah, adakah pahala itu dapat pada Allah Ta'ala? Ya? Adakah pahala itu Allah yang dapat pahala? In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Kalau kamu buat baik untuk siapa? Untuk diri kamu. Wa in asatum, kalau kamu buat sebaliknya, yang buruk, kamu juga yang menerima. Banyak kali saya sebut dalam kuliah-kuliah kita kan, Allah tidak berhajat kepada amal ibadah makhluknya. Allah tidak berhajat kepada amal ibadah makhluknya, hamba-hambanya. Dan Allah juga tidak terkesan ya dengan maksiat yang dilakukan oleh hambanya. Cumanya Allah nak ajar kita, nak didik kita tentang apa matlamat hidup kita. Ya, adakah hidup kita ni semata-mata kerana drama yang kita minati, kerana permainan yang kita seronok sangat. Ya, ada orang bergaduh-gaduh pasal sukan, pasal pasukan bola kan. Saya minat juga tengok bola, tapi taklah sampai melampau-lampau kan. Ya, tak ada. Dan benda tu wallahualam lah, pada saya mudah sangat untuk melalaikan kita lah. Ya, mudah sangat untuk melalaikan kita. Tak perlulah kan benda-benda tu. Baik, kemudiannya ayat yang kita ambil kat sini ya. Allah Ta'ala berfirman, in yas'alkumuha fayuhfikum tabkhalu wa yukhrija adghanakum. Sekiranya ia meminta kepada kamu harta-harta kamu serta mendesak kamu, nescaya kamu akan lokek, akan bakhil, dan dia akan menampakkan kedengkian kamu. Apa maksudnya? Allah mengetahui dalam meminta keluarkan harta, apalagi secara mendesak, akan menyebabkan kamu yang memilikinya merasa lokek. Lokek ni mana? Lokek ni bahasa apa bahasa, kalau orang Melaka cakap lokek jugalah, tak tahulah kan. Lokek ni mana kedekut lah, bakhil. Dan sayang berbelanja untuk memberi nafkah dan sebagainya. Kerana manusia tabiatnya cintakan harta. Kalau kecintaannya itu direnggutkan, dihilangkan kecintaan itu, jelas kelihatan rasa dengkinya. Adghan ni maknanya, adghan ni dia rasa macam mana rasa kalau orang tu dia ada banyak duit, tiba-tiba ada orang nak ambil duit dia, ataupun tiba-tiba dia kena bagi orang tu duit dia. Jadi kesan buruk daripada perasaan itu dia panggil adghan. Rasa bengang, bengkak kan, rasa apalah gitu, adghan ya. Tetapi dengan rahmat Allah terhadap hamba-hambanya, tidaklah mereka dibebankan sangat dengan kewajipan yang berat-berat. Allah bukan suruh kita keluarkan semua harta kita kan. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan sebahagian daripada, sedikit daripada yang Allah berikan sebagai rezeki. Harta ni yang kita cari, yang kita dapat ni, besok kata orang besok masuk gaji ya. Saya pun tak tahu, katanya lah. Nak cepat kan, gaji yang kita dapat kan, kalau orang makan gaji lah, atau orang berniaga dapat keuntungan, hakikatnya siapa yang bagi itu? Allah. Dan siapa yang suruh kita keluar zakat? Allah. Jadi bila yang memberi rezeki kepada kita meminta kita untuk mengeluarkan sesuatu daripada apa yang Allah berikan, berhak tak kita untuk merasa keberatan? Itu soalan dia. Berhakkah kita untuk merasa berat, untuk merasa habislah duit aku ni, asyik nak keluar zakat aja, macam mana ni, contoh kan ya. Belum cerita cukai lagi. Cukai tak apalah, dia pandai-pandai lari je kan. Cukai pun kena bayar juga, termasuk dalam ketaatan kepada ulil amri kan. Ya ayyuhallazina amanu athi'u Allah wa athi'ur rasul wa ulil amri minkum. Jangan kata kita, kalau kita tak bayar cukai itu tak apa, sebab ini undang-undang dunia, tak betul ya. Sebab datangnya perintah membayar cukai itu daripada ulil amri, dan ketaatan kepada ulil amri selagi tidak membawa kepada maksiat, hukumnya wajib. Hukumnya wajib. So kalau kita kena bayar cukai, so bayarlah cukai kan. Dah begitu undang-undang dia. Sama juga macam kita kena bayar zakat, bayarlah zakat
Ya, jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita isyak 28 20 apa 8:22 24 saya pun tak ingat. 8:20 apa? Tunjukkan saya 24 rasanya. Baik. Kemudian 8:24 sikit lagi. Kemudiannya Allah berfirman dalam ayat yang ke-38, ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ni ayat last daripada surah Muhammad. Ingatlah, ya, kita teruslah pada huraian tu. Allah menutup surah Muhammad ini dengan mengemukakan peringatan kepada kamu, khasnya pembaca Quran, yang diturunkan ini, iaitu orang-orang mukmin yang diajak, yakni dianjurkan supaya mengeluarkan nafkah dan perbelanjaan pada jalan Allah, yang sememangnya kamu berdaya dibebani kewajipan tersebut untuk melaksanakannya. Maknanya Allah beri kita duit, Allah beri kita, ya, kata dalam bentuk wang, dan Allah suruh kita keluar zakat, mana Allah tahu kita mampu buat. Sebab tu adanya nisab, adanya haul, ada syarat-syarat, bukannya tidak ada syarat. Kan, kalau orang tu tak sampai lagi nisabnya, tak sampai lagi haulnya dalam zakat tertentu, maka tak payahlah bayar zakat lagi. Kan? Maka ada di antara kamu yang lokek, dan siapa yang lokek, yang kedekut, hanya senyedia lokek terhadap dirinya sendiri. Maknanya di antara manusia ada yang lokek untuk mengeluarkan nafkah atau perbelanjaan perjalanan Allah kerana sayangkan hartanya, maka bahaya orang yang lokek itu dia sendiri menanggung akibatnya. Maknanya apa? Kita tamak, kita kedekut untuk kebaikan diri kita sendiri. Kita tamak dan kedekut untuk mendapat ganjaran pahala Allah daripada harta Allah yang kita keluarkan. Kan pelik tu. Duit siapa punya, harta siapa punya? Allah punya. Allah suruh keluarkan, kita tak keluarkan. Sedangkan Tuhan kata kalau kau keluarkan, ada pahala untuk kau, ada ganjaran yang baik untuk kau di dunia dan di akhirat. Kita tak keluarkan. Maknanya apa? Kita sendiri yang kedekut pahala, tak nak bagi pahala pada diri sendiri. Sedangkan Tuhan dah bagi modal dia, dah bagi cara dia, tak nak juga. Ya, iaitu rugi, tidak dapat pahala, bahkan dia akan terjauh dari Allah, dari keredaannya dan juga syurganya. Dan Allah itu adalah maha kaya, sedangkan kamu orang-orang yang berhajat kepadanya, yakni anjuran berbelanja pada jalan Allah, bukanlah artinya Allah berhajatkan harta dan nafkah daripada kamu. Bukan maksud Allah berhajat, ya, kerana Allah maha kaya, al-ghani. Kan, wallahul ghani. Al-ghani makna apa? Saya sebut dulu. Al-ghina, kekayaan, maksud apa? Tidak perlu kepada yang lain. Itu maksud orang yang kaya. Bila Allah maha kaya, bermaksud Allah tidak perlu kepada makhluk. So kita ni kaya tak? Tidak, dan tidak akan kaya. Sebab apa? Tidak ada dalam kehidupan kita melainkan kita memerlukan orang lain. Betul tak? Saya perlukan ni FB untuk live dengan tuan-tuan, itu pun banyak masalah, kan? Kan? Tuan-tuan perlu kepada wifi, kepada internet, kepada handphone untuk kita. Jadi tidak ada suatu keadaan dalam hidup kita melainkan kita memerlukan makhluk yang lain, memerlukan pihak yang lain. Maka kita tak kaya. Kita tidak akan kaya selama-lamanya. Maka Allah lah sahaja yang kaya. Betul Allah kata, wallahul ghani wa antumul fuqara. Ghani maknanya, lawannya ialah faqir. Apa maksud faqir? Faqir bermaksud memerlukan orang lain, memerlukan pihak lain, memerlukan, ya, selain daripada dirinya. Itu maksud faqir. Jadi kita ni semua fuqara'u ilallah, sentiasa memerlukan Allah Subhanahu wa taala.
Bermakna anjuran berbelanja pada jalan Allah itu memberi peluang kepada kamu untuk memperoleh ganjaran dan pahala yang besar. Itu dia peluang, tuan-tuan. Sebab itu kita jangan marah kalau ada orang minta derma dengan kita. Ada pihak hantar macam-macam mesej, minta hantar email, minta bantuan, derma, infak. Kalau kita tak nak bagi, so tutup mulut kita. Jangan cakap apa-apa. Kalau nak cakap, cakap yang baik-baik. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Kata-kata yang baik dan kemaafan itu lebih baik daripada sedekah dikeluarkan tetapi yang dituruti dengan kata-kata yang tidak baik, menyakiti orang lain. Kita last sekali. Dan sekiranya kamu berpaling, yakni enggan untuk ikut dan tidak taat kepada perintah Allah, nescaya Dia akan mengganti kamu dengan kaum yang lain, yakni ditakdirkan mereka menggantikan kedudukan kamu. Maksudnya kalau kita tak ikut apa Allah buat, Allah akan tukar orang lain. Allah akan musnahkan kita. Allah boleh buat, yakni yang berkeadaan lebih taat, tidak bakhil. Kemudian mereka tidak seperti kamu, bahkan suka berderma, pemurah dan memberi nafkah. Ini dipanggil sunnatut tadawul. Tadawul maknanya Allah boleh, dalam itulah yang Allah Ta'ala lakukan sebelum-sebelum ini. Bila ada umat yang kufur, Allah musnahkan dia, Allah ganti umat yang lebih baik. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala terima segala amal ibadah kita, dan insya-Allah kita berhenti di sini. Dan minggu depan kita sambung surah yang baru insya-Allah Ta'ala. Jadi minta maaf atas segala kesilapan pada malam ini. Saya minta maaf. Beberapa minit tadi kita tergendala. Alhamdulillah akhirnya dapat kita bersiaran pada malam ini kepada rakan-rakan dalam Facebook grup kelas tafsir. Ada malam ni ada 28 orang saja. Okey, kehadiran masih belum memuaskan. Jadi saya maafkan sebab hari ini malam ni silap saya sebab sebab tergendala tadi. Ala kulli hal, ajaklah kawan-kawan lain untuk kita sama-sama menghadir di dalam majlis ilmu ini. Qul qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.